Ma'am, good morning. Ngasi jo koi garden gi harvest tokjage tori. Harvest ngasi di maru ina kamen chebol khaju pale. Adegi Hawaii koi uchik maru mai ba Hawaii do. Du ma'am su pale. Ate ate ma'am su harvest tok duri. Ojigi sing ngasi se ngasi ngarang se weather yam phai. Yam sae. Smile him tor kodi koi gi keno se. Garden gi growth am heng do. Sandip nan hek pa ugre ma'am. Si kamen ji kwa ne. Sa du ne si. Kwa mi ni hong ka si de ne ya ma sa ri men ze. Lo. Lo. Na na du pham le de ke de ba. Ma rum de ja. Lo de mama hek pa kore to kamen ma. Kamen. Bas fa ze he. Chao ya. Sak ja ba ho we si. Ho we. Sir, Mama da hagido, Mama da. She coming, Kusang Yong. She named an honest snake. An honest snake. I'm the Zamaka. I'm thinking of Kusang. Snake, snake, snake. Snake. Please. Why he ain't got a lot? Good. Shall I hear you? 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 Shabuti, I'm a poem. Can you know? I didn't have one. So warm, right? I don't want to cuss Hagalacunina. Cut it, it looked to the Malibu. Charles Salon, I didn't know. From the pond, the Malibu. What are you, Slaw? She was here. She Ray, Adi, Kakak noy kem ta? Tapi last season ni. Wah. Sandi pasal apa nung ni lagi saya ming view. Nampu dah ira. Nengah mai ye. Es lum ya. Lala. So
Hawaii jadi macam sih, ni mac mulai. Pada nasi awal itu ikan nasi. Ucik murum mana Hawaii. Siu kau ucik harvest tau dulu. Jadi nak pun tak boleh. Hello hello hello, macam tu. Siapa lagi kau? Oh. Ah, mana? No problem kan. Bapa. Nama tu saja hektar sini mana? Berlari. Nama tu lelapa. Good. Aku nak kena aman payah tau. Ah, good je si. Si mama ni tu. Ay, double hit. Si mama panggil star je si panggil si mewek. Sun sendui. Oh. Sun cari si panjai ayam. Pambi dari sini di pari ba. Oh. Si ni apa lah? Si wo. Master. Happy dah, nanti dia lagi sah pelik kerjaan kamu lagi. Oh. Happy dah, ni mama si. Hey, sedar kan mana? Sedar kan? Jadi aduh dia ada. Mana sedar loh jemji si? Swagi pun. Sedar. Zai. Aku nunggu yang paling hebat. Matai hebat. Anak ni menunggu lagi. Okay. Oh si jenah kau ini space ya? Yang lain menunggu canggung sila ini. Bukan ada sesuatu yang lain tu. Ini lagi. Mama, mama, mama menunggu canggung yang. Tuh apa sesuatu yang lain tu? Aih, ni yang terlekit. So matai mi amlay. Kenapa matai mi amlay? Juga satu binang tu. Jadi saya amlay lagi. Lele. Bapa yang mana sekila? Lele. Lele apa jenis ya? Yes. Ush. Yes. Kenapa nanti jenah? Atmai tu udum ti. Nana cai nanti tu kena. Cai nanti tu unu. Wah. Awak je. As. Siapa lagi macam? Siapa lagi kang suam awak ya? Kang suam. Oh, kang suam. Suam kan tu siapa macam? Kang suam. Siapa siapa yang pale? Yang pale siapa? Tipi dah lain ram. Tipi dah beli. Bah. Tu. Oh. Siapa tu? Yang macam itu hodung hari itu. Hari si hari besok hodung hari itu. Yang wali. Hapu hapu hapu. Tada kan sih, tada kan aku. Yang mana? Bapa siapa tak kumpir? Enggak pergi, enggak pergi. Cuba siapa tu? Ha? Macam tak. Nak kau nampak kakak tu apa ni? Ada ayuh pun ni. As nanggi nanggi harvesting jadi, tabu ni tu kau main nanggi dia. As ya me. Nenang masih kiri pak? Ha? Nanti hee lah. Neng good boy neng hee lo. Makong makong yang pale. Makong dia di sekitar mana mati. Ini nak tu ni. Last harvest. Aswa. Pilih si mana sih? Sabo kau dengan mau diponda. Sawai jeng view. Yang pale. As. Tu. Samsa. Oh. Som som dia yang pale. Bra. As yang pale dia sorry. Si dia sorry mana? Saning ya. Nenau saning ya ini dibuat. Kalai heksi. As kuyar jadi kini loba. Kini apa ni? Kini loba. Kini loba. Yam yam yam. Cepat cepat. Tapi jelek. Macam mana? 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 Lau. Hoi. Si dia masak kupas jadi. Tapi. Oh, dia masak tiram ni dah hekat tadi aru. Hekalah. Si masak si lepas itu nunggu masak am tu pas jadi. So si kosong kosong lepas. Tu si fruit fly le tu mana uzi. Oh. Yerosang is. Fruit fly siam pai. Masak si ni le, kau tapa. Si si mama masak itu. Si kujeli tu. Masih siap siap tak le? Aduh nai. Donat kau mah? Mai dah ingat, mana fruit fly ni nakan cik hidup itu kuan gimal. Donat lah. Ya, ada itu mesti ada. Mana ini ada donat cik tu? Surprise. Aduh sih, tapi je hau dia pun. Donat. Hei donat. Hei donat. Nah, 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 nah,
Chakri. Asa, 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 asa. Oh, Adam, ma'am. Harvesting chilo sinjar age. Yai. Harvesting chilo sinjar age. Ma'am, okoi okoi one garden se yamna poso kam buthoe. Joto onji am taun maro moiduna. Guys, thank you for watching. Jee sina, thank you bhai ji ke. And if you like this video, don't forget to smash that like button. Subscribe and hit that notification so you miss any videos of the Jishin and Abulan and harvest videos for Jishin and a quick update na manipura around you go. Nanam si baba hello. Papa na kabla kada che tum mai bucha pe yaad mai bucha ke yaad adu na ba ana mai bucha pe yaad as baba hello ma'am da bye bye ting ting bye bye sina khoto na khoto na khoto ting ting bye bye to guys I facebook page emlai तो मम्मी ने जैसे नहीं प्लीज फॉलो बाय शी जम तो आखिर इस पर तो थागत किसे